컴백 축하해요. 전실 너무 행복했어요. 근무 중에 몰래 들어옴. 언니 나랑 결혼하자. 너무 기대돼요. 누나 사랑해요. 와. River View baru ngam. Tapi dah juga boleh River View sampai sebelah sana dah nampak. Kalau nasibnya bagus, pacar. Tidak sepatutnya sangat berlubang. Mungkin gini. Kalau kereta biasa. Ini jalan yang terlalu betul dari sini.
Thank you.